Polis Diraja Malaysia PDRM melarang penggunaan drone dalam mana-mana majlis keramaian dan perhimpunan. Larangan tersebut turut tertakluk kepada pihak media. Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar berkata larangan itu dibuat ekoran timbul isu-isu keselamatan. Namun beliau tidak menjelaskannya secara terperinci. Drone dalam majlis keramaian atau perhimpunan hanya boleh digunakan oleh pihak polis untuk merakam dan memantau perhimpunan tertentu. Ketika ini pihak polis sedang melatih 12 anggota dan pegawainya untuk mengendalikan drone bagi tujuan itu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan program pencegahan jenayah Eye in the Sky di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya.